Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen Harir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum good people. Welcome back to my channel. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankies. Dan terima kasih kepada yang dah subscribe, terutamanya kepada yang dah join membership iaitu set kita. Terima kasih juga kepada yang dah menyumbang super thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. Jangan lupa tekan button bell supaya korang tak terlepas video-video baru kami. Dan juga jangan lupa tekan button like. Jadi malam ni kita bertemankan pakcik-pakcik di belakang. Sorry kalau ada termasuk suara-suara mereka. Okay. Cerita malam ni adalah daripada seorang perawat yang bernama Mr. Joe. Ada cerita dah kita release dekat channel ni, iaitu Sihir Penunduk. Kalau hok mana tak tengok lagi, korang boleh pergi tengok Sihir Penunduk ni deh. Jadi orang samalah hok cerita ni, iaitu Joe. Cerita mengenai sihir yang telah berlaku. Memang pengalaman dia sendirilah, bukan pengalaman orang lain, okey? Macam biasa, Nini akan bercerita dalam dialek Kelantan. So, anyone who memang tak faham lagi bahasa Kelantan, korang boleh tekan sisi dekat atas ataupun bawah ni. Sebab kita ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Tanpa lengah-lengah lagi, mari kita terus masuk ke cerita. On count of 3, 2, 1. Cerita ni berlaku pada bulan 10 tahun lepas. 2022 berlaku di sekitar Bukit Subang. Jadi Joe ni dia keluar makan dengan saing dia, iaitu tim perawat di JB. Saing dia ni diletakkan nama sebagai Miro. Dia tulis sini adalah Abang S. Tapi sempena meraihkan subscriber kita gunakan nama Miro yang disejaskan oleh Amirul Hadi. Okey, malam tu dia orang ni tubiklah makan dekat kedai makan di Bukit Subang lah. Kedai makan macam biasalah, dia akan ada tempat meja hok luar kedai, ada hok dalam kedai. Jadi kedai tu memang penuh dengan orang. Hok luar penuh, hok dalam pun penuh. Cuma dia orang ni perasan ada satu meja hok kosong dekat tempat kucai, alah dalam lah sikit. Jadi dia orang pun jalan je lah masuk dalam kedai tu menuju ke meja kosong tu. Normal dekat Malaysia, bila kita duduk di kalangan orang ramai ni, orang akan perhati kita. Jadi macam tu juga dia orang. Masa dia orang melalui celah-celah orang-orang yang tengah makan kan, dekat jalan meja-meja ni, memang dia perasan lah demo ni duduk perhati. Paling tidak pun akan ada duduk tengok jeling-jeling ya, nak tengok siapa dia masuk koran aku kan. Dalam ramai-ramai ni dia orang perasan ada seorang brother ni, dia duduk dengan anak dia. Brother ni umur lingkungan 40 gitu. Lepas tu anak dia ni bayar-bayar sekolah rendah itulah. Brother ni macam terkejut. Memang muka dia nampak tergamam bila Joe dengan Miro ni masuk kedai. Cumanya Joe dengan Miro ni tak ada syak gapa-gapa lah. Just tak tahulah apa brother ni kejut sangat kan. Dia pun teruskan berjalan ke arah meja tempat kucai tu. Dia pun duduk lah, order macam biasalah, order makan, order air. Lepas tu dia tunggulah makannya dia siapa. Duduk tunggu gapo tu, dia buat lah sebab lama dia kan tak jumpa Miro ni. Dia duduk JB, sebab tu lah dia tu tim perawat daripada JB. Joe ni pula duduk dekat Selangor. Jadi Joe dengan Miro ni buah-buah sapalah makannya dia orang sapa. Masa makannya dia orang sapa ni, dia perasan brother hok dengan anak dia tu bangun. Maybe brother tu sudah dah makan okay? Brother tu pun tubik dari kedai tu. Lepas tu air pula sapa dekat meja dia orang. Air tu dalam gelas, air suam lah, air lemon. Jadi dia pun nak start makan. Baru je nak makan, tiba-tiba gelas tu pecah. Pecah pula, derah lah bunyinya. Pecah tepat je. Ni menariknya di sini, bila
Kalau logik akal kita, kalau gelas tu pecah, biasanya akan berarih. Paling-paling tidur pun akan ada lah kuk tepi meja pun kan, sekitar meja. Ni duk. Gelas tu pecah setepak. Hok dia napaknya je. Dia napak apa dah memegang gelas tu. Memegang gelas tu necak naik atas. Piu. Yup, jatuh balik, tepak gelas tu pecah. Memang gelas tu tak berat lah. Kira kacau-kacau duduk setepak tu je. Kedai tak ada, huk bising, huk gegak-gegak tak ada. Tiba-tiba senyap sunyi selepas gelas dia orang ni meletup. Memang huk orang semua dalam kedai tu duk perhati ke meja Jo dengan Miro ni. Jadi Miro ni nak cool down kan keadaan. Macam pelik dah orang duk perhati ni. Dia orang pun ayak ke orang sekeliling ni kata mungkinlah gelas ni tekanan air panas korang kau jadi pecah gitu. Waiter pun marilah. Waiter mari tu dia pun bawa dengan nyapu dengan kain gapo lah nak cuci-cuci sisa-sisa air gelas tu. Macam muka waiter tu pun macam takut-takut gitu dah. Nak orang okey. Benda gerah nak jadi kata. Dia orang ni tak boleh nak pindah meja sebab meja hok berada dengan anak dia tubik tu telah digantikan dengan customer lain dah. Dan tak lama lepas pada tu sapalah balik air lemon hok baru. Tapi masa order dia orang ni siapa order baru ni, keadaan dalam kedai memang masih lagi sunyi. Oh, memang awkward lagi lah masa tu. Okey, ni adalah bahagian lain kan. Untuk bahagian ni nak ayat ko viewer semua atas kepercayaan korang lah. Nak percaya ko, tak percaya ko, depends on you. Mana hok percaya lah. Hok mana tak percaya tu anggap saja hiburan. Okey, jangan taksub dengan benda-benda gini. Kita dengar hok molek kita jadikan pengajaran. Okey, seterusnya ni adalah cerita mengenai alam sebelah pula. Gapo hok sebenarnya berlaku sebelum dan sewaktu gelas tu pecah. Miro ni dia ada kelebihan untuk tengok, untuk nampak makhluk-makhluk alam sebelah dan juga dia boleh communicate dengan benda tu. Sewaktu dia orang sapa dekat kedai ni, Miro ni perasan dah ada satu makhluk ni duduk berdiri, duduk cegak tepi kedai ni. Bukan dalam kedai, dia duduk tepi je. Jadi Miro waktu tahulah. Waktu cara tak communicate, tak tengok pun kau benda tu. Dia tak kisah lah, dia malah nak ambil tahu benda tu adakah bertuan ko ataupun hok memang ada sekitar kedai tu ko. Tapi hok pastinya benda tu bukan duduk dekat meja-meja customer lah. Dia duduk tepi kedai tu je. Makhluk tu memang duk perhati je ko Jo dengan Miro ni. Lama je perhati daripada dia orang jalan masuk ke kedai, order ke apa. Siapalah makanan dia orang siapa? Siapalah gelas lemon tu siapa? Maksud ni makhluk tu siup satu benda macam buluh, macam sumpit. Dia siup, dia macam nak suruh masuk dalam gelas tu tapi tak lepas. Kena gelas tu, sebab tu lah gelas tu meletup. Makhluk tu dia siup benda tu selepas beberapa minit berada 40 hari dengan anak dia ni tubik daripada kedai tu. Untuk pengetahuan penonton semua, ni adalah ilmu santau buluh perindu. So maksudnya makhluk hok duduk cegak tepi kedai tu bertuan. Dia bukan jenis hok liar-liar hok behi kucau-kucau orang koksi tu duk. Dia memang ada tuan. Selepas gelas tu meletup, Miro pun decide untuk gitar dah. Sebabnya ada air lemon kena-kena kat baju dia. Jadi dia nak cuci-cuci lah air lemon tu. Dalam masa duduk tandah tu, dia hantar balik santau tu kepada tuan benda tu lah. Cuma dia tak tahu lagi masa tu, tak confirm lagi siapa tuan tu. Cumanya makhluk tu bertukar title daripada makhluk kepada peliharaan dah. Ilmu santau ni jika terkena kepada orang memang akan menyebabkan muntah darah. Tu paling sikit lah. Paling berat agak menyebabkan kematian. Untuk pengamal ilmu ni juga, dia orang ni kena memang wajib untuk setiap tahun guna lepas ilmu dia orang ni untuk randomly ataupun ada target dia orang. Maksudnya dia wajib atalah santau ke siapa-siapa. Kalau tidak, santau ni akan terkena kepada family ataupun diri dia sendiri. Gitu. Dia macam polis lah ke. Polis ni dia ada target dia untuk samai orang setiap bulan ke setiap tahun ke. Ada target dia. Macam gitulah lebih kurang. Wajib samai orang. Okey. Abang polis jangan maras.
Dah macam Nino ayat tadi, siapa-siapa hok kena santau ni, dia akan at least muntah darah. Jadi confirm lah, tuai hok jung ngata santau ni, akan muntah darah. Dengan itu, selepas dia orang sudah makan gapo semua ni, dia orang pun tubik daripada kedai, dia orang jalan selu-selu. Sebab apa? Sebab duk nyari kesan muntah darah tu. Dia orang memang jalan selu-selu ke tempat parking sebab dia orang expect tuai tu akan muntah dekat kawasan parking. Tengok-tengok tak ada. Memang jadi kejut lah setiap ni duduk cari mutuh orang pada hari tu. Selepas dia orang balik ke rumah ni, jadi Miro ni gunalah kelebihan dia untuk communicate dengan alam sebelah. Dia pun masuk ke alam sebelah. Bukan masuk physically lah. Adalah cara-cara dia tu. Kita tak tahulah pasal tu kan. Dia pun masuk, dia cari tuai peliharaan tu. Benda hok sumpit buluh perindu kepada dia orang ni, dia cari tuai tu. Dia boleh communicate dengan tuan empunya ilmu tu. Jadi masa ni, Jo tak tahu lagi cerita dia. Lepas pada sudah-sudah tu barulah Miro ni cerita kodo. Menurut Miro, tuai hok atas santau tu, dia sebenarnya tak ada niat langsung nak santau Miro ataupun Jo ni. Tapi belaan dia, peliharaan dia tu macam agresif malam tu. Memang tak boleh nak kawal. Dia minta maaf sangat dengan kejadian yang berlaku pada malam tu dekat kedai tu. Katanya dia menuntut ilmu tu dekat sebelah utara Malaysia. Dia juga, masa dia balik on the way daripada makan tu kan dengan anak dia tu, dia memang terkena balik santau tu. Dia tahu dah orang tu atas balik. Jadi dia sendiri muntah darah. Memang dia berhenti tepi jalan, dia muntah darah. Nasib baiklah tak ada kematian ke apa kan. Dia tahulah dia pengamal ilmu ni kan. Dia janjilah nak atas balik belaan dia ni tempat dia menuntut ilmu tu. Jadi bagi Miro dengan Jo, kira ni kes close lah. Tutup kes lah sebabnya tuai tu pun bagi penjelasan dah, minta maaf ke apa. Lepas tu memang keesokannya tuai tu dia hantar benda tu tempat dia menuntut di mana? Sebelah utara Malaysia tu. Dia tak usah dah ke benda tu lah. Makhluk peliharaan dia tu memang nak atas kelik dah. Tak cakap nak perah dah. Randomly duduk buat jahat kat orang ni deh. So kesimpulannya, kalau kes-kes gini santau ke ataupun kes-kes gelah pecah time kita nak makan, kita memang tak boleh sewenang-wenangnya untuk menyalahkan tuai benda tu. Sebabnya kita tak tahu lagi apa sebab sebenar. Macam kes ni lah. Rupanya peliharaan dia tu randomly je hantar lepaskan santau tu. Tu salah satu sebab kita tak boleh nak percaya dengan makhluk alam sebelah ni. Memang penuh tipu daya dan hasutan syaitan. Memang kalau kita percaya bodoh-bodoh gitu, gak bodoh lah kita. Macam kes Jo ni berlaku dekat kedai makan dia. Kalau kita ramai-ramai gak, mesti kedai ni pakai santau ko, pakai pelari ko. Ni menunjukkan bahawasanya bukan gitu. Okay? Kita kena siasat dulu. Tak semua kedai pakai pelari. Ni tiba-tiba je pecah gelah dia. Bukan pasal pelari, pasal santau peliharaan tak terkawal tu harta randomly, tak tahu mari mana. Gitu. Jadi gitulah cerita dia hari ni. Benar ke tidak, wallahu alam. Tapi jadikan pengajaran mana molek-molek tu dah. Cerita daripada Jo ni, dia ada bagi 3 cerita. Tapi sebenarnya memang banyak lagi lah. Ni je dia bagi dulu. Ni adalah cerita kedua. Jadi cerita ketiganya adalah mengenai saka harimau. Nak ke tak? Nak dengar ke tak? Kalau nak komen lah, nak dengar saka harimau. Okay? Lepas tu soal lagi ni nak ayat. Ada terbaca satu komen ni daripada Zainul Fitri Ghazali. Dia kata, hadir sama support video dari Frankis. Saya dari Alustar. OKU lumpuh sebelah badan kiri. Dalam proses nak berjalan semula. Doakan saya agar berjalan semula ya. Okey, insya-Allah kita semua mendoakan Zainul Fitri Ghazali ni supaya dia kembali sembuh, boleh jalan, boleh buat aktiviti macam biasa. Insya-Allah dengan izin Allah, Allah akan bagi untuk amalnya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye bye. Lama dah tak buat gitu. Betok terganggu kau tiba-tiba pulak sini juga. Sama dengan ini kecik. Soal ni senyap-senyap. Tengok kau naik set ni nak masuk video juga.
Okey. Okey. Eh. Ya Allah, ya Tuhanku. Apalah aku derah set ni kecek. Okey, okey. Makhluk tu memang duk perhati je aku Jo dengan Do Jo dengan Do pula dah. Dia tak tahu siapa tu makhluk tu. Cuma memang title makhluk galuk lah Pok Cik Mu ni. Aku nak perhabis dah ni. Okay. Kesimpulannya kalau kes okey. Kesimpulannya kalau kes santau ataupun macam kes gelah melentuk pula dah. Yang menyebabkan kita ni boleh jatuh ke fitnah ke orang ataupun kita ni apa tu? Alah mati kata dah. Saya tak ingat dah.